أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم dan serukanlah kepada manusia untuk serukan manusia untuk menunjukkan kepada haji nanti mereka akan datang secara berjalan dan menukar untuk terkurus dari berbagai-bagai jalan yang jauh agar mereka dapat menyaksikan perkara-perkara yang dapat memberi manfaat kepada mereka dan mereka dapat menyebut nama Allah pada hari-hari yang tertentu atas kurniaan Allah ke atas mereka daripada binatang-binatang ternak. Maka makanlah daripadanya yakni daging binatang kurban dan berikanlah makan kepada orang-orang yang susah dan orang-orang yang fakir. Sadaqallahu al-Azim. Sadaqallahu al-Azim. Terima kasih saudara Firdaus. Jadi sebelum saya mula, saya nak tahu di antara kita semua ni siapa yang dah pernah sampai ke Mekah? Cuba angkat tangan sikit. Saya tahu Abang Faizan pernah sampai. Ada beberapa nanti. Sebelum saya bermula ni, apa yang saya cuba sampaikan ialah secara umum ialah hikmah yang kita dapat pelajari daripada perjalanan kita menunaikan haji atau perjalanan kita untuk menunaikan umrah. Secara peribadi ya, beberapa tahun lepas alhamdulillah telah menunaikan umrah dan juga telah berada di tanah suci Mekah sewaktu musim haji juga, tapi itu cerita dah lama lah. Dan bukanlah saya nak kata saya ni bergelar haji tu lagi lah, waktu kecil tu dulu. Cuma ramai orang yang kita fikirkan, kalau kita renungkan balik, ramai orang yang pergi haji, pergi umrah, tapi tak ramai yang menulis apa yang mereka dapat ataupun apa yang mereka reflect daripada perjalanan pergi ke haji dan pergi umrah. Antara yang saya sentuh nanti ialah seorang tokoh yang menulis tentang apa yang beliau dapat daripada haji, ricu-ricu ibadah haji dia, dan apa yang berlaku pada keadaan umat Islam. Tapi sebelum kita pergi kepada tokoh tersebut, apa yang saya ingin kupas kepada ayat tadi, ini bukanlah tafsir tapi lebih pada satu bentuk renungan ataupun reflection ataupun bahasa Arab ni tadabbur, iaitu haji ni Allah mula-mula syariatkan kalau pada zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ialah pada tahun 10 Hijrah. Tapi sebelum itu, siapa yang Allah Allah perintahkan untuk menyeru manusia datang ke haji ni ialah pada bapa pada tiga agama lah. Ataupun Nabi Ibrahim alaihissalam. Daripada Nabi Ibrahim inilah lahirnya agama Yahudi, agama Nasrani dan agama Islam. Saya percaya audiens di sini terdiri daripada pelbagai yang datang. Dan saya kena address dalam belakang lah tiga ni. Daripada Nabi Ibrahim ini lahirlah, daripada jalan turunnya daripada Ismail itu lahirlah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daripada jalan keturunan Nabi Ishaq ataupun Isaac lahirlah Nabi Musa dan Nabi Isa, Moses and Jesus. Jadi apa yang kita boleh dapat daripada haji ini ialah, kalau kita tengok balik bagaimana Rasulullah SAW menunaikan haji pun, dia berlaku pada hujung, dekat dengan penghujung hayat bagi Nabi SAW. Kenapa begitu? Kenapa Nabi menunaikan haji di hujung usia ini? Apa yang Nabi nak tunjukkan ialah haji ini pertamanya ialah ditunaikan pada hujung hayatnya ialah persediaan diri kita secara spiritual untuk menemui Allah.
Maksudnya pergi kepada haji ni ialah kesediaan untuk diri kita ni moving to a state of Islam. Ini seperti yang kalau boleh cari ceramah Hamzah Yusuf ada kat YouTube. Iaitu kita ni kembali pada keadaan fitrah kita. Kita mencari purpose of life kita. Itu yang cuba kita dapat sewaktu kita menggunakan haji ataupun umrah sebenarnya. State of Islam, menurut huraian Hamzah Yusuf ini, bukanlah state of Islam as we know from us Constitution of Malaysia, or as we know from the Constitution of Saudi Arabia, tapi state of Islam yang sebenar. Itu yang pertama lah, yang hikmah yang kita boleh dapat daripada perjalanan pada haji ini. Dan seterusnya, haji ini, dari segi bahasanya pula, perkataan haji itu berkaitan dengan satu lagi perkataan yang besar, iaitu hujjah. So bila kita argue ataupun kita argue ni untuk mencari sesuatu yang benar, mencari kebenaran, kita akan menggunakan hujjah, menegakkan hujjah kita. Jadi apa yang Allah suruh supaya datang ke tanah suci menggunakan haji ni ialah supaya kita melihat sendiri kebenaran. Apa yang maksud kebenaran kat situ? Iaitu rumah Allah telah dibersihkan, kata Allah ini telah dibersihkan daripada unsur-unsur syirik. Itu yang ya, di mana kita seperti yang kita maklum dalam peristiwa masuk kota Mekah, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah dan para sahabatnya telah runtuhkan berhala di sekeliling Kaabah ini. Daripada titik itu Allah kata Baitullah al-Haram ini telah Allah sucikan daripada unsur-unsur syirik, iaitu persekutuan penyekutuan pada penyembahan Allah Subhanahu wa taala. Satu lagi yang menarik yang kita boleh observe daripada haji ini ialah dalam ayat 28 tadi Allah sebut, pertamanya kamu akan lihat manfaat-manfaat keduniaan daripada perbuatan haji itu sendiri. Kalau kita fikirkan zaman dahulu, orang travel haji ini berbulan-bulan, dia bawa binatang ternakan dia sekali. Kat situ dia boleh buat trade, dia boleh buat perniagaan, dia boleh buat jual binatang ni, dia buat korban kat situ. Jadi kita nak melihat Islam ni sebagai agama yang seimbang. Seimbang dari segi bahawa Islam ni ada titik spiritualnya, tapi tidaklah spiritual tu mengabaikan aspek-aspek keduniaan. Sebagaimana yang kita tengok dalam ibadah haji. Yang keduanya ialah yang juga disebut dalam ayat 28 tadi, surah Al-Hajj, surah yang ke-22, ialah haji ni, perbuatan menggunakan haji ni, kita perlu ingat pada ada social responsibility, ada tanggungjawab sosial yang kita kena tunaikan. Iaitu di mana bila kita melakukan korban tu bukanlah untuk diri kita sendiri, tapi korban tu kita perlu beri untuk orang yang memerlukan. Saya ulang sedikit, haji ini kembali kita nak menunjukkan bahawa Islam ini seimbang. Pertama antara aspek keduniaan dan aspek spiritual, di mana kita betul kita menuju untuk ini, menuju kepada Allah, tapi pada yang masa sama kita dapat lihat benefit atau manfaat yang berlaku sesuatu hari, seperti ada orang niaga dan yang lain-lain. Bukan hanya untuk diri kita sendiri, tapi juga untuk manfaat orang yang memerlukan, seperti golongan fakir dengan sekolah ayat 28 surah Al-Hajj. Dan di titik ini saya nak mengaitkan dengan seorang tokoh, saya kena lebih baik juga lah tokoh ni, seorang tokoh yang menulis tentang pengalaman dia menunaikan haji, iaitu Dr. Ali Syariati. Siapa kenal Dr. Ali Syariati? Dr. Ali Syariati ni dia sosiologis by training, kelahiran dia lah. Dan dia ni antara orang tulang belakang, boleh dikatakan antara yang mencetuskan revolusi Iran tahun 70-an itu lah. Apa yang ditulis tentang pengalaman dia pergi haji ni lah, dia kata salah satu ibadah dalam haji, dia banyak analogikan ricu-ricu haji ni dengan keadaan umat waktu tu. Sebab dia sosiologi bagi ini. Salah satu yang menarik saya jumpa dalam bukunya Hajj, tidak semestinya kita perlu bersetuju dengan semua tulisan
Tapi ini menariklah kalau kita nak fikir kan. Ibadah melontar dalam ritual haji. Kita melontar ni yang kemana kemana dalam melontar rota syaitan. Kita ambil Ibrahim pada Nabi Ibrahim, bila dia digoda oleh syaitan tu, dia cuba nak melawan, dia lontar rota jamah. Jamah, tiga jamah serangan. Tapi apa yang dikatakan sebenarnya yang kita cuba lontar tu ialah tiga berhala yang wujud dalam masyarakat moden sekarang. Apa berhala itu? Dia kata ada tiga simbol berhala yang wujud dalam masyarakat moden ini. Yang pertama ialah berhala yang namanya Fir'aun. Yang kedua berhala yang namanya Qarun. Yang ketiga berhala yang namanya Bal'am. Siapa Fir'aun, Qarun dan Bal'am zaman sekarang ni? Apa yang dikatakan sebagai berhala Fir'aun, Qarun dan Bal'am yang kita cuba tolak atau kita cuba runtuhkan ini? Ialah pertamanya, Fir'aun ialah berkaitan dengan pemerintah yang berlaku zalim pada rakyatnya. Jadi kita kena tolak pemerintah yang zalim. Yang kedua, Qarun ni ialah penyangga ataupun kapitalis. Kapitalis yang namanya perniagaan itu menindas orang. Kita kena tolak kezaliman Qarun ni, disimbolkan sebagai Qarun. Dan yang ketiga, Bal'am ni, Bal'am ni memberi simbol pada intelektual ataupun ulama. Ulama yang secara tidak langsung seolah-olah memberikan sokongan kepada kezaliman yang dilakukan oleh pemerintah dan juga peniaga tadi. Ini menurut Ali Syafi'i lah. Lepas tu untuk bahagian ulama ni ataupun intelektual ni, dia menguraikan lah. Memang Allah juga ada sebut dalam Quran, dalam satu surah, surah Ali Imran ayat 21, bahawa Allah kata antara yang menyebabkan kerosakan umat dahulu ialah apabila mereka mengambil rahib-rahib pederi-pederi mereka ni sebagai Tuhan mereka. Tuhan maksudnya menewa-dewakan ataupun pederi-pederi ini dengan sesuatu yang mengubah undang-undang Tuhan. Itulah yang berlaku. Dan kita sebenarnya dapat bilik lah dengan apa yang berlaku dengan umat Islam pada zaman sekarang secara tidak langsung. Dan itu sahaja pengisian teknik dari saya. Yang banyak kekurangannya mungkin kalau kadang-kadang anda semua lebih menyimpul daripada saya. Saya mohon maaf atas sebarang kesilapan dan kekurangan. Tapi seperti tradisinya mesti ada pantun kan. Dia ada satu pantun yang saya jumpa berkaitan dengan haji lah. Dia tengok macam mana pemikiran orang lama mengaitkan haji dengan macam mana ni. Okay. Yang menariknya pantun orang lama ni dia kaitkan dengan budak-budak baru mengaji. Budak-budak balik mengaji menjadi alim sangat terpuji. So di pembayarannya dia merujuk pada orang yang mencari ilmu lah. Seperti kita kat sini, we are the student of knowledge right now. Cari bekal naik haji baru dah dapat syafaat nanti. Saya ulang balik, budak-budak balik mengaji menjadi alim sangat terpuji. Cari bekal naik haji baru dah dapat syafaat nanti. Ku mohon perlindunganmu yang